Assalamualaikum. Terima kasih kepada mereka yang sudi mendengar dan menonton episod 2 podcast pada kali ini. Pada kali ini, kita akan bincangkan satu topik yang sangat dekat dan sering jadi kerisauan kepada ibu-ibu bekerja. Iaitu bagaimana cara diorang nak seimbangkan antara kerjaya dan juga tanggungjawab mereka sebagai seorang ibu yang menyusukan anak-anak. Kita tahu perkara ini tak mudah tapi ini juga tak mustahil. Oleh itu topik kami akan menerangkan aa, berkaitan penyusuan dan tajuknya adalah mengimbangi kerjaya dan penyusuan ini solusinya. Okey. Oleh itu saya Hazika Ayuni moderator pada hari ini. Dan hari ini kita sangat bertuah kerana kita bersama dengan dua orang wakil daripada Pusat Pendidikan Perkembangan Kanak-kanak Negara NCDRC. Aa, bersama kita Puan Syahniza Samsudin, wakil daripada pihak pengurusan NCDRC dan juga Puan Nur Syahrizah Rohaizat, wakil dan juga guru daripada taska NCDRC. Terima kasih kepada Puan Syah dan Cikgu Ijaz kerana sudi untuk aa, meluangkan masa aa, join temu bual kita pada hari ini. Okay. Terima kasih juga okay. Sebelum kita uh, masuk kepada topik utama uh, Boleh tak Puan Syah dan juga Cik Ijad Kongsikan sedikit pengalaman sepanjang bekerja di NCDRC okay. Baiklah okay. Puan Syah Bolehkan dengan saya dulu okay. ya Boleh okay. okay. uh, Terima sekali saya adalah penolong pendaftar kanan di NCDRC lah. Dah bertugas uh, berkhidmat di NCDRC uh, selama 10 tahun Uh, di NCDRC dan di UPSI uh, di UPSI ni saya dah lebih daripada 16 tahun lah uh, berkhidmat di uh, UPSI sebelum ni di HCP dan uh, yang ini ada uh, 10 tahun di NCDRC dan baru sajalah saya rasa berjinak-jinak dengan uh, perkembangan awal kanak-kanak lah. sebelum ni mungkin tak tahu sebelum ni mungkin kita hanyalah sebagai seorang ibu lah uh, okay. so bila masuk di dalam uh, NCDRC ni uh, kita dah tahulah sebesikit pasal perkembangan awal kanak-kanak Okey, cikgu pula. Okey, terima kasih Cik Ayu ni um. sebab menjemput saya pada hari ini. Okey, saya uh, lebih dikenali sebagai Cik Wijat. Hmm. Jadi saya pun uh, berkhidmat di SDRC AS, selama 12 tahun. Saya pernah mengendalikan kelas bayi sehingga kelas 6 tahun. Dah, ya, terima kasih Puan Syah dan Cik Rizal atas perkongsian berikut. Okey, untuk kita start topik pada hari ini, kita tahu selari dengan peredaran teknologi, uh, ramai ibu-ibu mula start bekerja walaupun pada usia yang muda. Tapi orang juga pada masa yang sama, orang hadapi cabaran untuk buat proses penyusuan kepada anak-anak. Sebab kita tahu, susu ibu ni penting untuk anak-anak. Terutamanya pada kanak-kanak yang berumur bawah 2 tahun. Aa, uh, jadinya, oleh itu pihak TASKA, pihak majikan, Uh, main yang penting dalam membantu dan menyokong penyusuan susu, susu, ibu. Uh, jadinya, soalan pertama ini saya akan tunjukkan kepada Puan Syah. Oh, boleh. Okay. Menurut Puan Syah, Sejauh manakah TASKAH memainkan peranan dalam menyokong dan membantu ibu-ibu dalam proses penyusuan mereka? Untuk saya nak tanyalah, you ni uh, dah berkahwin ke belum? Ya? Belum. belum eh? <laughs> so, belum lagi so, lah ha -ha, fasa belum. kepada menjadi seorang ibu belum, tu ya? Belum eh? Okey. Ah, uh, Alhamdulillah kita dah, ya, dah berjaya sendiri, <SILENCES> yeah. Eh. Okay, um, kalau nak ikutkan di uh, Taska Insidaris ini, memanglah kita uh, sebagai pusat rujukan negara kita memang sentiasa menyokong lah ibu-ibu yang bekerjaya untuk untuk uh, memberi penyusuan susu ibu, uh, walaupun anak-anak mereka ditempatkan di Taska, dan kita pasti, uh, kita kita memang sangat uh, apa, uh, faham. Uh, bahawa penyusuan susu ibu tu penting. Uh, bukan saja uh, sebagai uh, sumber nutrisi lah kepada anak-anak tapi juga sebagai uh, kata apa uh, proses kepada proses untuk tumbuh, uh, pertumbuhan dan juga perkembangan dia orang lah. Uh, jadi kami di NCDRC ini sebagai pusat rujukan kebangsaan. Okey, bukan saja di daerah Muallim lah tapi di seluruh Malaysia sebenarnya. Uh, kita sentiasa menyokong terutamanya dari segi penyediaan ruang lah. hmm. okay, ruang fasiliti penyusuan kepada ibu-ibu okay? dan uh, selain itu kita juga uh, memberi pelatihan lah kepada guru-guru uh, dan juga pembantu di sini cara-cara uh, untuk mengendalikan uh, apa, susu ibu yang diperah, yang dihantar ke NCDRC dan selain itu untuk menyokong juga, untuk memberi semangat memberi uh, apa orang kata apa galakkan kepada ibu-ibu ni untuk memberi susu ibu kerana kita tahu susu ibu ni dalam agama kita sendiri pun menuntut supaya anak-anak ni diberi susu ibu sehingga umur 2 tahun okey jadi kita juga memberi orang kata apa pendidikanlah kepada ibu ibu-ibulah ibu, ibu, dan juga bapa-bapalah sebenarnya dengan kita berkolaborasi dengan pejabat kesihatan okay, untuk mengadakan ceramah-ceramah pendidikan kepada ibu-ibu berkaitan dengan kepentingan susu ibu ni okay. Uh, kita tahu TASKA akan jadi satu kelebihan Bila dia dekat dengan uh, tempat kerja ibu uh -huh. Di mana ibu boleh datang ke TASKA Untuk susukan anak pada waktu rehat Sebab kita tahu proses ni penting uh, Untuk pastikan anak uh, kurang kebergantungan Terhadap susu formula Dan juga kita dapat eratkan hubungan Antara ibu dengan anak Jadinya menurut Cikgu Izzat uh, Eh saya ingin bertanya kepada Cikgu Izzat uh -huh. Adakah uh, TASKA NCDRC Membenarkan ibu-ibu ...ibu untuk datang ke taska pada waktu rehat dan menyusukan anak-anak mereka. Ya memang kita memang galakkanlah ibu-ibu yang bekerja ini untuk datang ke taska dan kita juga ada menyediakan ruang khas dan eksklusif untuk ibu di dua tempat ya. Di uh -huh. DST sendiri ada dua lokasi, satu di uh, Proton City lah di kampus Sultan Azlan Shah dan satu lagi di uh, kampus lama kita iaitu Sultan Abdul Jalil Shah. Jadi ada ruang yang eksklusif lah untuk ibu datang dan menyusu di situ. ya. Uh, jadi ruang tu sangat selesa dan dan kita sebenarnya telah menjadi jauhkan Uh, ah johan kan Fasyah. Ya. Okey johan, johan bagi uh, ada apa tahun lepas kita ada buat macam pertandingan uh, eh pertandingan yang melibatkan uh, UPSI sendiri dan juga daerah Muallim uh, dan Alhamdulillah kita menjadi johan eh uh, di yang di kampus lama. Di kampus uh, baru kita jadi sebagai uh, pusat kita, minjukan, kita ya, saya hmm. menyampuk sekali hmm. lah, hmm. eh. Okey uh, kalau ikut tahun lepas kita menanglah johan pertandingan a uh, fasiliti penyesuailah hmm. uh, di daerah Mu'alim dan juga taska tempat kerjalah di UPSI. So NCDRC telah dipilih lah sebagai Johan kategori tersebut dan pada tahun 2023 kita dah ditirah oleh Pejabat Kesihatan Daerah Mualim hmm. sebagai fasiliti penyusuan susu ibu terbaik lah di Daerah Mualim. Hmm. Okey. Di satu punya kami oh, lah betul. kan. Betul. kami ha, pun terok bangga. Ya, sebab kami dekat dengan kanak-kanak. Jadi yeah, bila ada ruang dan kami menjadi johan Itu menjadi sebagai tanda aras yeah. lah untuk penanda aras untuk Atas-atas-kan uh, lain-lain. bila uh, dah ada ruang, ketika waktu rehat tak ada masalah. Ibu boleh datang uh, untuk bermain bersama anak-anak kan untuk menyusu. Uh, sepanjang waktu mereka. Tapi sebenarnya di UPSI ada waktu-waktu anjal yang dibenarkan uh, kepada ibu untuk menyusu. Bagaimanapun kita perlu berbincang dengan majikan masing-masing mengenai waktu tersebut lah. Hmm. Selain pada berbincang dengan majikan, uh, ibu juga perlu berbincang dengan guru kelas. Seperti yang kita maklum di taska kita ada pelbagai aktiviti. Jadi uh, ibu perlu tahu waktu-waktu uh, yang dibolehkan untuk mengambil anak. Jadi uh, selain daripada itu, selain daripada aktiviti itu, uh, kita sebagai guru boleh bersedia okay? hmm. membersihkan bayi semasa diambil, kan? Uh, hmm. Jadi mudahlah. Uh, kena ada komunikasi di situ. Okay. Dan juga selain saya tambah sedikit, uh, kita perlu faham ya, ibu yang baru lepas pantang akan mengalami macam satu emosi kan? Eh, ah, nah, yang mungkin ada macam baby blues macam tu. Jadi guru ni kena faham uh, apa uh, apa macam gangguan emosi uh, yang dialami oleh bukan setakat ibu tapi bayi tu sendiri. Jadi hmm. mungkin ada baby yang meragam, bayi yang meragam semua tu. Jadi kita perlu bagi masa. Tempoh penyelesaian setiap bayi tidak sama. Mungkin ada yang ni seminggu, mungkin ada yang berbulan. Ha, hmm. uh, jadi kita bagi uh, ruang ya, dan tempoh masa untuk ibu-ibu kita lah. Ya. Okay. Uh, di samping itu, kita orang juga nak uh, ucapkan tahniah kepada pihak yang atas penganugerahan tadi. Okey Okay. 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 untuk soalan seterusnya, saya akan bertanyakan kepada Cikgu Ijat. Okey, menurut Cikgu, apakah tren penyusuan secara eksklusif pada masa kini? Seperti yang kita maklum, terdapat banyak manfaat susu ibu lah kepada bayi ini. Jadi, kita sebagai uh, guru, okay, sebagai pengusaha, memang kita ada wawarkanlah kepentingan susu ibu. Pusat kesihatan bersama ada wawarkan susu ibu. Saya so, nampak uh, di UPSI sendiri, semua dah ada kesedaran okay mengenai kepentingan penyusuan bayi. Uh, seperti yang saya sebutkan tadi, Pada tahun lepas uh, ada pertandingan untuk uh, menyediakan ruang susu bilik susu di uh, fakulti pusat masing-masing. Ketika itu saya dapat lihat ramai eh, fakulti hmm. banyak fakulti yang berusaha eh, untuk menyediakan uh, ruang uh, dan, dan ruang menyusun dan biliknya eh, untuk hmm. keselesaan ibu kan hmm. uh, supaya ibu rasa selamat rasa betul-betul dapat sokongan daripada rakan-rakan majikan untuk meneruskan penyusuan ya. Jadi kat situ kita dapat satu impak yang positif sebab aa, di situ kita dapat lihat ada kesedaran. Ha kepentingan susu ibu tu. okay? Itu sangat baguslah. Ah uh, tetapi apabila saya melihat dalam kelas saya sendiri eh, uh, ketika saya uh, mengendalikan kelas uh, bayi, ah uh, dalam 70% eh uh, ibu menggunakan susu ibu. Lagi 30% hanya menggunakan susu formula. okay? masih ada uh, beberapa uh, bilangan ibu yang tidak menggunakan susu formula. Tetapi bila saya uh, bertanya kepada guru yang mengendalikan sekarang, ah uh, sekitar 50%. Jadi nampak penurunan di situ. Jadi kita uh, ingin menggalakkan semula ibu-ibu untuk menggunakan uh, susu ibu secara eksklusif. Lah. Uh, dan di Malaysia juga uh, terdapat penurunan dari kajian sebelum ini. 70 ibu mempunyai masalahlah dari segi fizikal dan emosi. Uh, dari segi fizikal tu mungkin dari kesihatan, dari segi cara untuk lekapan bayi tu, lepas tu uh, dari segi mungkin majikan dan. Uh, Ibu tak dapat akses eh, untuk uh, pergi ke bayi Ataupun tak dapat uh, sediakan stok uh, susu yang mencukupi lah untuk uh, bayi itu jadi aa, jika kita mempunyai masalah-masalah ni Kita sebagai ibu Kita boleh rujuk kepada aa, Pegawai kesihatan di klinik ataupun di hospital Ataupun sekarang ni kita ada macam-macam kelab ha, Kelab persatuan aa, untuk yang Universiti ibu ni kan Untuk membimbing sebagai pembimbing lak taksi lah Kita bagi pembimbing lak taksi Untuk bantu untuk sokong ibu-ibu yang mempunyai masalah ni. Jadi bila kita lihat penurunan ni Puan Syah dengan Encik ini kita hmm. Uh, patutnya kita sebagai rakyat Malaysia kan guru pengasuh musa kita kena cubalah bantu ibu-ibu uh, ni okay, untuk naikkan lagi graf kita lah uh, hmm. supaya ibu-ibu kita -ibu, supaya kita tahu kan sama hmm. peratus uh, makanan terbaik adalah susu ibu. Jadi kita perlu bantulah eh ibu-ibu uh, sokong mereka okey. Okay. Berdasarkan apa yang dikatakan oleh cikgu dapat kita lihat uh, kemudahan yang dilaksanakan ni penting pasti ada cabaran. Jadi, saya ingin dengar pula pendapat daripada Puan Syah apakah cabaran yang dihadapi oleh pihak NCDRC dan juga cara ataupun strategi untuk menangani cabaran tersebut. Okey, dari segi uh, cabaran yang Ayun ni, Ayu ni eh, nah, uh, kalau tengok dekat NCDRC lah okay, di taskar kita, kita kalau ikut kita dah menyediakan fasiliti tu ruang penyusuan kita dah menang fasiliti terbaik apa semua kan and then kita pun galakkan ibu untuk uh, datang uh, tapi uh, pastilah akan adalah cabaran cabaran-cabaran yang kita dapat uh, kita hadapi tu uh, uh, salah satunya adalah macam mana kita nak menggalakkan ibu-ibu, ibu-ibu eh, yang baru melahirkan, contoh uh, dua bulan baru letak anak di hmm. NCDRC. Hmm. Uh, jadi kita nak galakkan dia orang datang ke bilik punyuswadi. Cabaran kita kat sini kita nak galakkan ibu-ibu ni untuk datang kat sini. Kita pun mungkin lah, mungkin ibu-ibu ni dia ada uh, mungkin ada masalah lah dari segi kekangan masa dia orang untuk datang ke sini. Uh, apa dari segi untuk uh, nak nak keizinan ataupun kebenaran hmm. daripada majikan hmm. untuk datang uh, apa uh, bagi susu pada anak-anak hmm. kita boleh bagi galakkan tetapi ibu-ibu uh, tu sendirilah perlu ambil inisiatiflah untuk uh, datang dan selagi boleh untuk uh, pastikan anak-anak diberi susu ibu lah hmm. kerana susu ibu adalah susu yang terbaik. Hmm. Okay. Aa, dan kalau tanya tadi aa, apa Ayu ni tanya pasal aa, strategi ya eh, strategi apa yang boleh kita ni dari segi aa, kempen aa, contoh macam yang sebelum ni kita kerjasama dengan Jabatan kesihatan daerah Mukalim hmm. kita buat minggu penyusuan susu ibu hmm. okey kita kempen supaya ibu-ibu ni aa, apa meneruskanlah okey untuk memberi susu ibu kepada anak-anak okey dan selain tu bukan kita kempen kepada ibu-ibu saja ayah-ayah bapa-bapa hmm. pun kena uh, okey kena ambil peduli uh, pasal penyusuan susu ibu ni. Okey kadang-kadang ibu je yang selalu selalu ambil berat pasal ni. Ah uh, bapa-bapa ni kadang-kadang dia dia okeylah tak apa ibu dah bagi kan. Hmm. Tapi sokongan daripada Uh, bapa tu sendiri, pada suami tu sendiri untuk uh, proses penyusuan susu ibu tu sangat-sangat penting lah. Hmm. Okay. Jadi itu yang kita, apa strategi kita, kita buat kempen, kita buat ceramah pendidikan hmm. kepada ibu bapa, kita bagi latihan. Kepada ibu bapa sendiri pun kita ada buat seminar dan insya Allah kita pada bulan September nanti atau November kita akan adakan kursus-kursus seperti uh, yang untuk penyusuan susu ibu ni kita akan adakanlah kepada uh, siapa-siapa yang berminat lah untuk datang ke NCDRC untuk dapatkan kursi. Baiklah, ya, terima kasih Puan Syah. Okey. Menurusi kita punya uh, temu bual pada hari ini, pasti ada taskar-taskar yang nak ikut jejak NCDRC. Jadi, apa nasihat yang boleh Puan Syah dan Cikgu Ijab berikan kepada taskar dan penjaga untuk uh, untuk mereka bantu proses penyusuan susu ibu ni. Kita mulakan dengan Cikgu Ijat. Okay. Uh, nasihat yang boleh berikan, okay. walaupun Pemberian susu ibu tu proses semula jadi Sebenarnya bukan mudah Jadi ketabahan kan Kesabaran seorang ibu tu kan Menyediakan stok-stok semua tu Satu benda yang saya memang tabik lah eh, Kepada ibu-ibu semua Jadi bila kita tengok Dia bermula pada rumah Jadi yang bersama dengan ibu adalah suami Jadi suami tu perlu ambil berat kenapa apa yang perlu diberikan ada segi emosi mungkin juga boleh bagi jika tiada susu bagi dia pergi berurut kan dapatkan himat doktor dululah sebelum kita buat apa-apa kan pemakanan ke yang boleh support Penyokong menyokong aa, untuk ibu tu kan dari segi kawan-kawan kan rakan-rakan sekerja kena faham keadaan aa, ibu tu saya tengok sekarang aa, ibu ni sangat bagus kan masa bekerja pam susu hmm. betul tengah men menaik pun pam susu saya, kan saya saya adalah salah seorang ah, betul. Betul. ha ya betul kan saya pun sama hmm. jadi kita memang bukan lah kan Sambil-sambil meeting boleh pam susu pun hmm. kan, ni eh? ha jadi benda tu sangat nampak macam pam susu macam tu kan sedangkan dia berusaha hmm. kan majikan kan berikan Ruang ruanglah aa, untuk aa, apa ibu-ibu ni okay? mungkin pergi ke Aa, ber, apa bersama dengan bayi hmm. untuk ketika tengah hari ataupun ada waktu, -waktu anjan yang lain kan hmm. okay. okay, terima kasih cikgu ah, okay, si. untuk puan syah sebagai wakil pihak pengurusan insidasi apa nasihat yang puan syah boleh berikan kepada taska lain dalam membantu proses penyusuan ibu Okay, aa, saya fokus pada taska eh Ayat. kalau cikgu dejat dah bercakap kepada maksudnya kepada aa, ibu, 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 keluarga, ke, kan, ibu kan ibu kan ibu. Okay. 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 Aa, Pada kepada taska kepada pengusaha-pengusaha lah okey uh, kos lah kalau kalau uh, kita kata dari segi pusat askar ni perlu menyediakan ruang lah menyediakan fasiliti menyediakan ruang menyediakan uh, orang kata apa kebenaran hmm. atau waktu eh kepada hmm. ibu untuk datang menyusu hmm. di uh, apa taska sebab kadang-kadang ada taska yang tak ada ruang hmm. untuk oh, menyusu. Okey okay, macam di DRC ni kita bertuah lah kita hmm. ada di setiap uh, orang kata apa, kampus kita hmm. ada uh, bilik penyusuan. Mungkin taska-taska di luar sana boleh ambil inisiatif, boleh cari satu solusi Uh, cari uh, ruang uh, yang yang uh, nak kata orang kata apa yang selesa lah, uh, yang selesa dan juga yang sesuai untuk ibu-ibu uh, ni datang ke uh, taska untuk menyusu uh, untuk untuk bagi proses tu berjalan sebenarnya, okay? And then kepada uh, apa uh, taska juga. Uh, kalau boleh uh, maksudnya a uh, bagi gitlah lah kepada hmm. ibu-ibu. Okey so macam kalau ibu nak datang kita benarkan hmm. gitu kan. So kita sebab uh, welcome lah welcome ibu-ibu hmm. untuk datang untuk bagi uh, susu kepada anak-anak. Hmm. Uh, Janganlah macam kita uh, apa halang ibu-ibu datang sebab apa kita takut mengganggu proses apa yang ya, berlaku kelas, di taska ya. kan so kita mungkin boleh buat jadual ada nah, ha, ya, di taska boleh buat jadual okey sebab tak adalah setiap kali ni kita nak bagi okey ibu ni datang pukul ni ibu oh. ni datang pukul pukul ya. berapa pula kita nak buat aktiviti ya, ya. kan ha, so kita mungkin boleh sediakan satu jadual ya. aa, pukul berapa dari pukul berapa ya. aa, contoh macam interior NRC waktu ya. rehat ya. bagi datang Okay, kita welcome kan supaya kita nampak taska itu adalah salah satu tempat yang menggalakkan hmm. ataupun memberi semangat mesra. kepada ha. yang hmm. mesra okey fasiliti mesra hmm. penyusuan susu ibu hmm. okey so kita galakkan ibu-ibu untuk ni so ibu-ibu pun mungkin boleh dekat lagi bukan saja dengan anak kan sebab bila bagi penyusuan susu ibu tu emosi antara anak dengan ibu tu makin makin rapatlah macam so lagi satu dia juga akan mengeratkanlah hubungan kita dengan taska kan yeah. dengan hmm, taska dan juga ibulah ibu. Hmm. Okay. Terima kasih Puan Syah. Maka dengan itu berakhirlah temu bual kita pada hari ini. Terima kasih kepada Cikgu Ijat dan Puan Syah di atas perkongsian yang sangat bermakna dan diharap perkongsian ini dapat bantu taska dan juga para ibu serta keluarga dalam membantu-bantu membantu ibu-ibu membantu yang bekerja ni dalam proses penyesuaian. Okey. Sehingga kita berjumpa lagi. Terima kasih. Assalamualaikum.